بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bertemu lagi kita di tazkirah ramadhan bersama dengan anjuran uh, persatuan ulama' se-malaysia persatuan ulama' malaysia, uh, PUM dan Alhamdulillah kita masih lagi berada dalam ramadhan kita masih lagi berada di bulan yang mulia ini bulan ramadhan Al-Mubarak disebut sebagai Al-Mubarak dan insyaAllah pada hari ini kita akan tengok kelebihan Dua ayat terakhir daripada surah Al-Baqarah Saya akan bacakan satu hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah ta'ala Nombor hadis 5009 Kata Nabi SAW Al-ayatani min akhir min akhir surah Al-Baqarah. Dua ayat daripada akhir surah Baqarah. Man qara'ahuma fi lailatin kafa kafatahu Barang siapa yang membacanya pada waktu malam maka sudah mencukupi dengan kedua-duanya Dalam arah ayat ini Nabi sallallahu alaihi wasallam menggesa supaya kita melazimi al-Quran terutamanya dua ayat yang terakhir daripada surah al-Baqarah iaitu ayat amanar rasul بسم الله الرحمن الرحيم آمَنَ الرَّسُولُ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْهِ مِن رَّبِّهِ وَالْمُؤْمِنُونَ كُلٌّ آمَنَ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ لَا نُفَرِّقُ بَيْنَ أَحَدٍ مِّن رُّسُلِهِ وَقَالُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا غُفْرَانَكَ رَبَّنَا وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ لَا يُكَلِّفُ اللَّهُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا لَهَا مَا كَسَبَتْ وَعَلَيْهَا مَا اكْتَسَبَتْ رَبَّنَا لَا تُؤَاخِذْنَا إِن نَّسِينَا أَوْ أَخْطَأْنَا Rabbana wala tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladhina min qablina Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna Anta maulana fansurnana 'alal qaumil kafirin Surakallahu Azim Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita menggesa kita supaya membaca dua ayat yang terakhir daripada surah Al-Baqarah ini dan barang siapa yang membacanya maka telah cukup baginya dengan kedua-duanya dengan kedua ayat tersebut maka sudah memadai baginya apa uh, yang disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kita kena pastikan uh, pada setiap malam kita ni tidak sunyi daripada membaca mana-mana ayat daripada al-Quran eh, walaupun baginda tidak menetapkan uh, pada waktu-waktu tertentu nah eh, Nabi sebut Lailah pada waktu malam Tidak menyebut boleh jadi Lepas Maghrib ke, lepas Isya' ke Jam berapa-berapa, tidak ha, Tapi kena pastikan ha, Malam kita ni tidak sunyi daripada Al-Quran, terutamanya dua ayat yang disebutkan Oleh baginda SAW Walaupun dalam riwayat tadi Tidak menyebut mana-mana masa Namun terdapat riwayat lain Yang mana kata Nabi SAW Sesiapa yang membaca Keduanya selepas Akhir Isya' dia akan mendapat balasan. Ini mendapat ganjaran. Jadi selepas isyak itu maksudnya pada waktu malam tu, ni waktu dia tu selepas akhir isyak maksudnya lepas solat isyak. Iaitu waktu dia berpanjangan sehinggalah terbitnya fajar. Juga Nabi tidak tidak jelaskan secara jelas ni. Kena baca dalam solat ke, baca luar solat ke, ketika nak tidur ke, Berdiri ke... Duduk ataupun berjalan... Jadi... Bila mana tidak dikoikan... Tidak disyaratkan sedemikian... Maka kita bacalah... Mana-mana waktu... Selepas isyak tersebut... Dalam keadaan apa-apa keadaan... Tengah berdiri... Tengah duduk... Ataupun sedang berjalan... Kemudian kita nak tidur ke... Bangun daripada... Tersedar daripada tidur ke... Sebelum daripada subuh tu... Kita tersedar... Boleh baca juga ni... Ayat ni... Dan... Allah Subhanahu dan <tuh> muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Jadi riwayat ni ni tak riwayat yang uh, menyebut berkaitan dengan memadai. Ha, kita memadai di situ maksudnya kalau kita membaca dua ayat ni walaupun mungkin kita tak sempat nak baca lebih banyak daripada ni, deh sudah memadai dah. Ha, sebab dalam ayat tersebut banyak disebutkan berkaitan dengan pertama sekali berkaitan dengan tauhid iaitu akidah ni akidah jadi bila mana sudah dibacakan ayat tersebut maka mendapat balasan ataupun ganjaran membaca al-Quran secara mutlak sama ada kita baca di dalam solat ataupun di luar solat boleh baca dalam solat boleh baca di di luar solat dan dalam ayat tersebut dia mencakupi perkara berkaitan dengan akidah kerana kedua-dua ayat itu merangkumkan perihal iman dan juga amalan secara umum. Secara umumnya. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun. Rasul dan juga mukmin beriman dengan apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. La nufarriqu bain ahadin min rusulihi. Semuanya beriman Rasul dan juga orang beriman tu Beriman dengan Allah Malaikatnya, kitabnya, rasulnya La nufarriku bain ahadimin rasulih Kami tidak membezakan membeza Di antara rasul-rasulnya Menunjukkan bahawasanya Setiap rasul kena beriman semuanya Tidak boleh kita bezakan Yang ni kita nak beriman, yang ni kita tidak beriman Bukan begitu eh. Adapun setiap rasul tu ada Mertabak-mertabak fadilat yang berbeza Walaupun kita beriman dengan semuanya Tetapi tidak semua rasul itu berada di mertabak yang sama Tidak Tilkar rusulu fadhalna ba'dahum ala ba'd Demikian itu para rasul Kami lebihkan sebahagian ke atas sebahagian yang lain Wa ni. Tilkar rusulu fadhalna oh, ba'dahum ala ba'd Minhum man kallam Allah Dalam kalangan mereka tu Man kallam Allah Ada yang mereka yang berkata-kata dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala iaitu Nabi Musa dan juga Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lagi pula ayat tersebut juga menerangkan tentang terhindar daripada segala keburukan. Ha neh, terhindar daripada segala keburukan. Ha, seperti mana kalau kita baca kan? Ha, La nufarriqu baina ahadin mirsuli wa qulu sami'na wa ata'na wa furana karabbana wa ilaikal maseer. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha La yukallifullahu nafsan illa wus'aha Allah Ta'ala tidak memberatkan seorang itu Illa wus'aha Melainkan apa yang dia mampu ha, Jadi Allah Ta'ala bagi ujian kepada kita Allah Ta'ala bagi Perbagai uh, mehnah Tribulasi dalam kehidupan kita ni Allah Ta'ala tak akan bagi melainkan apa yang kita mampu. La yukallifullahu nafsan. Allah Taala tidak akan memberatkan seseorang itu illa wus'aha, melainkan apa yang dia mampu. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Dia akan dapat pahala, dapat ganjaran apa yang dia buat dan dia akan dapat dosa terhadap apa yang dia buat. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat alaiha ma Rabbana la tu'akhizna in nasina au akhtakna Wahai Tuhan kami La tu'akhizna Jangan kamu ambil kira dengan kami Jangan kamu buat kira sebagai dosa Perkara yang nasina kami lupa Au akhtakna ataupun kami tersilap ya Allah Kami lupa nak buat amal ibadat kepada mu ya Allah Yang wajib kami terlupa kadang-kadang ya Allah La tu'akhizna Jangan kamu catat ya Allah Nah, Apa yang kita lupa Apa yang kita tersilap Kita tersilap Buat dosa Jangan kira Ya Allah Rabbana wala tuhammilna Ma la taqata la Jangan kamu bebankan kami Dengan apa yang kami tak mampu Ya Allah Itu doa-doa yang kita ucapkan Di dalam Dua ayat yang terakhir Daripada surah Al-Baqarah ini Jadi Sebagai rumusan terhadap hadis ini ha, Iaitu pertama sekali kita diminta Disarankan supaya membaca Dua ayat terakhir daripada surah Al-Baqarah ni, kerana Kedudunya adalah ayat Quran, doa Dan juga Ianya menjadi pelindung kepada kita Itu yang pertama ni, yang kedua Kita diminta supaya mengajarkan Dua ayat yang terakhir ni Kepada anak dan juga isteri kita Anak-anak kita, isteri-isteri kita tu Kita ajar mereka Supaya mereka juga dapat Beramal dengan dua ayat yang terakhir daripada surah Baqarah ni dan yang ketiga gesaan supaya kita membaca al-Quran pada waktu malam dan kita menghidupkan malam dengan membaca al-Quran. itulah beberapa perkara yang saya kira sebagai peringatan kepada saya sendiri khususnya dan juga kepada kaum muslimin muslimat ibu ayah semua moga-moga kita dapat beramal dengan ayat dua ayat yang terakhir daripada surah al-Baqarah ini Sieru ala barakatillah wasalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Ramadan karim